Salam sejahtera. So hari ni kita uh, nak bincang ya eh, satu pelajaran berkaitan penyakit iaitu berkaitan penyakit AIDS. Okey. Uh, so diharap pelajar dapat bersedia dengan buku dan nota untuk uh, salin beberapa nota yang penting dalam topik ini. Okey. so yang pertama uh, di akhir pengajaran ni uh, kita dapat membincangkan perihal penyakit HIV dan penyakit AIDS berlaku serta cara mengelakkan diri dan yang kedua menilai situasi yang boleh mendedahkan diri kepada penyakit HIV dan penyakit AIDS. Kemudian yang ketiga menjana idea kesan penyakit HIV dan penyakit AIDS kepada diri dan orang lain. Okey, pengenalan. Okey, kita tengok apa maksud AIDS AIDS ialah penyakit yang disebabkan oleh virus kurang daya tahan manusia atau dikenali sebagai Human Immunodeficiency Virus yang melumpuhkan keupayaan semula jadi badan dalam melawan penyakit. Okay, dengan lumpuhnya keupayaan ini, seseorang individu yang dijangkiti HIV akan terdedah kepada semua jenis kuman termasuk yang tidak membahayakan. Selain itu, sakit juga mungkin terdedah kepada beberapa jenis barah yang biasanya jarang berlaku. HIV ini membunuh sel pembantu T yang penting dalam sistem imunisasi tubuh. Tanpa sel pembantu ini, sistem imunisasi tubuh tidak dapat berfungsi dengan sempurna. Kes orang yang dijangkiti HIV ini mungkin tidak menunjukkan sebarang simptom atau gejala untuk bertahun-tahun tetapi sekiranya tidak dirawat, Bilangan sel pembantu T akan semakin berkurangan sehingga tahap kritikal. Pada masa ini, sintem-sintem penyakit AIDS akan menular. Okey, seterusnya kita pergi ke seterusnya. Okey, apa itu HIV? Okey. Okey, Human Immunodeficiency Virus iaitu sejenis virus yang melemahkan sistem pertahanan badan untuk berlawan penyakit. Okey, HIV menyebabkan AIDS. Okey. So mula-mula kena penyakit HIV dulu Kemudian dia akan menyebabkan penyakit AIDS okay. HIV ni melemahkan sistem pertahanan badan so, Jadi kalau ada orang ada HIV ni Kalau kena batuk ke demam ke Dia lambat nak baik Sebab sistem pertahanan badan dia tak kuat Okay, apakah itu AIDS? Okay, AIDS iaitu Acquired Hemodeficiency Syndrome atau penyakit yang di, dihadapi apabila HIV melemahkan sistem pertahanan badan melawan penyakit. Sistem pertahanan badan yang lemah mungkin akan menyebabkan penyakit yang serius dan mengakibatkan kematian. Okey, apa beza antara HIV dan AIDS? Okey, HIV ialah virus yang menyebabkan penyakit AIDS. Okey, walaupun HIV menyebabkan AIDS, seseorang itu boleh menjadi pembawa HIV bertahun-tahun sebelum mendapat AIDS. Okey, berikut terdapat beberapa punca seseorang itu boleh dijangkiti HIV. Antaranya, okey, pertama, perhubungan seks tanpa pelindung. Okey. Ah, so jadi Okey, so yang kedua, Berkongsi jarum suntikan yang tercemar dengan HIV, menyusu dari seorang ibu pembawa HIV, melalui pemindahan darah yang tercemar dengan HIV, menggunakan peralatan pembedahan yang tercemar, pemindahan organ daripada ibu yang dijangkiti HIV kepada janin. Okey, apakah yang berlaku apabila seorang itu mula dijangkiti HIV sehingga menyebabkan penyakit AIDS? Tak jangka masa yang tentu bagi jangkitan AIDS kerana kadar kejadian bagi setiap individu adalah berbeza. Faktor genetik juga boleh mempengaruhi jangka masa ini. Okey, so kita tengok proses jangkitan. Okay, pertama, peringkat awal, HIV menyerang sel-sel badan dan beraplikasi sebelum sistem imun bertindak balas. Okay, penyakit, pesakit mungkin berasa seperti diserang sesama. Okey, proses tindak balas. Sistem imun badan mula bertindak balas dengan virus. Walaupun tidak berhasil sebarang perubahan, badan sedang melawan virus ini dengan penghasilan antibodi. Okey, peringkat ini ialah perubahan kepada HIV negatif kepada HIV positif. Okey, seterusnya jangkitan asimptomatik. Eh, asimptomatik. Okey, pesakit tiada sintem jangkitan. Okey, pesakit tetap membawa HIV dan virus ini sedang merosakkan Sistem badan walaupun tidak berasa apa-apa. Okay, kemudian, jangkitan sintomatik. Okay, jangkitan yang mana anda menunjukkan sifat penyakit jangkitan seperti jangkitan radang paru-paru. Kemudian, perikap penyakit AIDS. Okay, pesakit didiagnos sebagai penghidap AIDS apabila mempunyai pelbagai simptom dan jangkitan. Ujian perlu dijalankan untuk mengesahkan penyakit AIDS. Okey, kita tengok pada kaedah pencegahan. Ya. Ha. Cara terbaik mencegah jangkitan HIV dan AIDS daripada merebak adalah dengan mengamalkan gaya hidup yang sihat. Antaranya ialah tidak melakukan perhubungan seks sebelum berkahwin. Okey, kemudian jangan melakukan hubungan seks secara rambang. Okey, kemudian yang ketiga, tidak berlaku curang bagi pasangan suami isteri. Berpegang pada ajaran agama jauhi dadah dan tidak berkongsi jarum suntikan. Okey, kemudian pengesanan awal dan langkah rawatan sangat penting. Seterusnya saling semua simpanan tambung darah dan sentiasa berwaspada dan berjaga-jaga apabila berhadapan dengan situasi yang melibatkan pemindahan darah dan organ. Okey, kemudian yang terakhir elakkan daripada berkongsi peralatan peribadi seperti pisau, cukur dan berus gigi. Okey, so kita tengok uh, fikir sebelum bertindak ya. Okey, mari kita perhatikan beberapa contoh situasi yang menandakan diri kepada penjangkitan HIV dan penyakit AIDS. Okey, betapa transfusi darah dan prosedur pembedahan yang lain, pergaulan bebas, terlibat dengan aktiviti pelacuran, berkongsi peralatan peribadi. Okey, kemudian kita tengok berat sama dipikul ringan sangat lebih jenis. tambahkan negatif tanggapan salah. Okey, AIDS kini membawa ancaman yang lebih tinggi kepada kanak-kanak berbanding sebelumnya. Menurut laporan UNICEF 2016, kanak-kanak di bawah umur 15 tahun mewakili satu daripada enam kematian yang berkaitan dengan AIDS dan satu daripada tujuh tanggitan HIV yang baharu. Setiap minit pada setiap hari, okay, seorang kanak-kanak di bawah umur 15 tahun meninggal dunia disebabkan oleh penyakit yang berkaitan dengan AIDS. Okay, seorang anak muda berumur 15 hingga 24 mendapat Negatif HIV setiap 15 saat. Manakala 15 juta kanak-kanak di seluruh telah menjadi anak yatim disebabkan oleh AIDS. Sebelum ini kita telah didirikan kepada kesan HIV atau AIDS daripada uh, aspek kesihatan. Sekarang mari kita lihat kesannya daripada aspek emosi, sosial dan ekonomi. Okay, yang pertama, gangguan emosi ya, mengalami tekanan perasaan, berkemungkinan mendorong mereka untuk melakukan sesuatu yang tidak digini seperti mencederakan orang lain, membunuh diri, malu pada diri dan keluarga. Individu ini akan menjadi buah mulut komuniti tempatan dan ini memalukan diri dan keluarga. Dan seterusnya diskriminasi okay, dan sekatan dalam pekerjaan bagi individu-individu ini. Okay, stigma masyarakat. Okay, masyarakat barangkapan bahawa Individu ini berbahaya lalu dipinggirkan. Okay. Kemudian masyarakat akan beranggapan bahawa individu ini mengamalkan gaya hidup yang tidak bermoral. Seterusnya ekonomi, kos sara hidup meningkat, kos perubatan yang tinggi dan produktiviti menurun. Okay, sekian. Uh, so diharap selepas kamu menonton video ini, kamu buat nota yang ringkaslah dalam satu muka surat. Okay, sekian. Terima kasih. Kemudian dah siap boleh hantar cikgu sebagai bukti kamu dah melakukan tugasan.